这样回答。Friendly。Oh, mana? Bye. Baca-baca lu. Aja lagi main. Dika 4, Dika 5. Dika 5, Dika 6, Dika 7. Anjing. Haji apa, Cak? Haji. Resa fans
Setia Anggi minat jadi PNS. Makasih, makasih ya. Ya maaf. Siapa itu? Gak bohongin. Haji apa nama Haji? Hah? Haji. Mampus lu. Haji apa? Haji namanya itu. Astagfirullahaladzim. Lagi banget.